19.6 kilo. Standby, nanti Wan reveal lepas Wan naik. Kasih tali je dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Peace. Reel baru servis . Contact Nazri Mahat . Servis reel. Alhamdulillah.
sekali lah. Cepat-cepat tarik-tarik, simpan-simpan. Mentali buat apa? Kapet ni buat dapur boleh ni, size ni. Ah, kan. Eh, kapet besar ni, tak ada sedikit.